Okay, Mek Yun nak try kurus. Jadi hari ni, sebagai seorang bos yang baik, Mek Yun akan motivate awak untuk kuruskan badan. Okay, kita cuba. Berapa kg nak turun? Step 5 dulu. Oi, 5. Warm up loh. Tahu tak, satu daripada dua golongan dewasa di Malaysia ni tidak aktif. Ini sumber daripada NHMS 2020. Jadi kalau macam tu, kita kena start exercise. Yeah. Orang pun sama, okey? Hari kita mulakan 10,000 langkah. Banyak tu, 10,000. Dengar je banyak tapi tak banyak pun. Try, kita cuba. Macam ni jalan. Kita jalan je macam biasa. Miu, dah pedat dah ni. Jangan give up, tengok kucing tu pun tengah berjalan tau. Belau. Kita semua boleh je bergerak aktif. Masuk rumah ke, berkebun, berbasikal. Mulakan langkah anda untuk bergerak. Puyo! Wow! Mula daripada sekarang, Mek Yun nak awak and korang semua kekalkan aktif dan hidup sihat. Yeah! Budayakan hidup sihat. Kukuhkan imuniti badan.